warna so kowen tak palo resone ni bakana ka kwale to warna-warna itu. Janganlah sana. Panjang ni. Lagi kau kau enda. Tengok, pindah nampak tengah makan tu abang. Pandu. Jet dia ni ha Pak Kare. Ah, bau kau gacor eh. Tok lah kau pay. Tak kau. Main. Tiga leh. Pasu. Boleh.
takut. Mulai si Ten. Hei. So deh Bim. Kita kudurnya nih yuk bang. Mau kau? Mau ya? Iya. Yeah.